Pengekalan penarafan kredit Malaysia oleh tiga agensi penarafan antarabangsa terbesar dunia, Moody's Fitch Ratings dan S&P Global Ratings, baru-baru ini berdasarkan usaha serius kerajaan mengawal hutang negara. Menurut penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif, inisiatif kerajaan dalam mengurangkan hutang negara yang mencecah RM1 trilion dalam tempoh 9 bulan itu satu tanda positif kepada pertumbuhan ekonomi. Selain itu, jawatan kuasa pembaharuan cukai dan jawatan kuasa keuangan awam diwujudkan bagi membantu kerajaan mempelbagaikan asas pendapatannya, juga satu inisiatif yang menampakkan hasil. Ini kerana bagi cukai jualan dan perkhidmatan SST, kerajaan telah berjaya mengutip RM5.4 bilion, iaitu 34% lebih tinggi daripada jangkaan kutipan asal RM4.0 bilion pada dua bulan terakhir tahun 2018. Perkara-perkara positif yang menyebabkan penarafan itu kekal apabila kita lihat FDI ataupun Foreign Direct Investment mencatatkan rekod yang tinggi pada tahun lepas dari segi kemasukan pelaburan, dan juga kita lihat pertumbuhan KDNK masih lagi sekitar 4.9 ataupun 5% dijangkakan untuk tahun ini, merupakan satu pertumbuhan ini positif yang lagi tinggi daripada beberapa negara yang lain. Dan juga kita lihat kita masih lagi memperolehi akaun semasa yang positif, current account yang masih lagi positif, dan juga balance trade ataupun imbangan dagangan yang masih lagi positif. Profesor Madya Dr. Ahmad Razman berkata kerajaan perlu mengambil langkah untuk mereformasi sistem moneteri bagi mengekalkan kestabilan mata wang ringgit. Industri minyak sawit juga perlu meneroka pasaran baru di Timur Tengah dan Afrika bagi mengatasi lambakan sawit negara. Profesor Madya Dr. Ahmad Razman berkata demikian dalam temubual eksklusif bersama RTM di Ibu Negara.